Pilihan raya. Okey. Pilihan raya. Okey. So, apa itu pilihan raya? Baik. Pilihan raya. Pilihan. Apa itu pilihan? Okey. Maknanya memilih. Okey. Memilihlah. Maknanya aktiviti memilih. Iaitu pilihan. Membuat pilihan. Dan apa itu raya? Apa itu raya? Okey, siapa boleh bagi jawapan apa itu raya? Okey, baik, bagus. Bagus Ayu, masih ingat lagi. Raya itu bermaksud besar. Ya, besar. Jadi kalau pilihan raya, maknanya pilihan secara besar-besaran. Hari raya, hari yang besar. Jalan raya, jalan yang besar. Lebuh raya, laluan atau lebuh yang besar. Jadi raya bermaksud besar. Pilihan raya bermaksud melakukan pilihan secara besar-besaran. Itu maksud pilihan raya. Okey? Dan pilihan raya diadakan untuk untuk apa? Untuk membolehkan rakyat, okey, membolehkan rakyat memilih wakil dalam membentuk kerajaan. Dan pilihan raya menyaksikan pengamalan sistem demokrasi, okay, di sesebuah negara. So kalau ada soalan, apakah bukti adanya sistem demokrasi, iaitu adanya pilihan raya. Kalau tak ada pilihan raya, itu bukan demokrasi. Nah, senang. Kalau tak ada pilihan raya, itu bukan demokrasi. So mesti ada pilihan raya. Dan di negara kita, pilihan raya bermula dengan majlis pilihan raya majlis perbandaran, kemudian disusuli pula dengan pilihan raya negeri dan pilihan raya umum yang diadakan pada tahun 1955. So melalui pilihan raya, okay, majlis perundangan persekutuan 1955 sebanyak 52 orang ahli dipilih untuk menganggotai MPP, majlis perundangan persekutuan yang akhirnya berjaya membentuk kabinet pertama di negara kita. Okey, so itu sinopsis pilihan raya, iaitu kita kata ringkasan daripada bab yang ke-8, pilihan raya. So, kita akan teruskan dengan apakah kita lihat kepada 8.1. Perkembangan pilihan raya di Persekutuan Tanah Melayu. Baik, so kalau kita lihat di sini, pilihan raya, sebenarnya kalau kita tengok daripada susunan bab, okay, seperti mana yang kita telah belajar, okay, berhubung ini, okay, kalau kita, okay, cikgu akan buat timeline seperti biasa. Kalau kita tengok daripada sudut timeline, okay, daripada sudut timeline, okay, iaitu yang pertama sekali yang kita belajar, iaitu tentang, okay, warisan negara bangsa, dan bab dua tentang, okay, tentang apa, kebangkitan nasionalisme. Kemudian kita tahu pada tahun 1914 hingga 1918, kita tahu pada waktu ini adalah perang dunia yang pertama. Okey, ingat cikgu susun secara kronologi. So 1918. Okey. Baik, kemudian satu lagi iaitu pada tahun 1939. Okey, 1939. Okey, hinggalah pada tahun 1945. Okey, apa yang cikgu tulis ni semalam cikgu? Okey, korang tengok betul-betul Okey, korang tengok betul-betul. Bahawa sebenarnya, okey, daripada tahun 1914 hingga tahun 1918, ini adalah perang dunia yang pertama, First World War. Okey. Baik. Kemudian pada tahun 1939 hingga tahun 1945, kita tahu ini adalah, okay, Second World War ataupun Perang Dunia yang kedua. Baik. Kemudian daripada tahun 1945, okay, dan kita tahu pada tahun 1946, okay, 1946 kita tahu ada Malayan Union 1946. Okay, kita ada kat sini Malayan Union, okay, Malayan Union, dan juga pada tahun 1948 kita ada apa? Iaitu kita ada, okay, kita ada 1948, kita ada Persekutuan Tanah Melayu.
PTM 1948. Okay, PTM 1948. Okay, baik. So, itu yang berlaku. Kemudian, okay, seterusnya, kita tahu bahawa pada tahun 1949, okay, 1949, okay, kita telah mempelajari salah satu peristiwa yang berlaku iaitu jawatan kuasa hubungan antara kaum ataupun CLC. CLC, kemudian pada tahun 1951, okay, kita juga telah belajar tentang, okay, 1951, kita belajar tentang, okay, sistem ahli. Okay, sistem ahli. So, nampak tak? Okay, bahawa sebenarnya, okay, yang ini, okay, First World War, Second World War, ini sebenarnya adalah terkandung daripada bab, ini adalah bab 3. Kemudian, okay, selepas perang, sampailah Malayan Union, ini adalah bab yang keempat. Kemudian, daripada Malayan Union, okay, pergi ke Persekutuan Tanah Melayu, usaha perubahan Persekutuan Tanah Melayu, ini adalah bab 5. Okey, bab 5. Kemudian bab 6, ancaman komunis itu. Baik, ancaman komunis dan darurat. Darurat sebenarnya daripada tahun 1948 hingga 1960. Okey, sampailah kita merdeka 1960. So 1960 di sini, kalau kamu lihat, okey, ini adalah masa-masa yang dipanggil darurat. So, kalau kamu perhatikan sebenarnya daripada sini, okay, 1948 sampai 1960, kita mengalami ancaman komunis. Okay, ancaman komunis. So, dan darurat, iaitu darurat berlangsung selama 12 tahun, iaitu daripada tahun 1948 hingga 1960. Betul? Okay, so ini dalam bab berapa, cikgu? Ini dalam bab yang ke-6. Okey, ini bab yang ke-6. So kalau kita lihat, okey, ini bab yang ke-6. Kemudian CLC dan sistem ahli ini adalah termasuk pada bab yang ke-7, dan pada tahun 1955 kat sini, okey, kita belajar tentang 1955, iaitu kita belajar tentang, okey, iaitu seterusnya, iaitu pilihan raya. So di sini pilihan raya. Okey, pilihan raya. So 1955. So ini adalah bab yang keberapa? Bab yang ke, ini adalah bab yang ke-8. Okey. So ini susunan secara ringkas, okey, sejarah peringkatan 4 daripada bab 3, 4, 5, 6, 7 dan juga 8. Okey. Bermakna di sini, kalau kamu perhatikan, susunan bab memang telah disusun mengikut kronologi, okay, dan kamu tahu bahawa pilihan raya berlaku. Pilihan raya ini berlaku selepas berlakunya CLC dan sistem ahli. Maknanya apa? Selepas CLC, iaitu apa CLC? Usaha-usaha untuk membentuk perpaduan kaum. Nah, perpaduan kaum telah kita perolehi dalam CLC. Baik, kemudian kita perlu diberi latihan untuk mentadbir negara. Nah, sistem ahli telah menunjukkan kepada kita bahawa kita telah berjaya mentadbir kerajaan. So, sistem ahli telah mengajar kita tentang pentadbiran. CLC telah membuktikan bahawa kita boleh bersatu padu. Sekarang kami nak merdeka. So, British kata apa? Nak merdeka boleh, tapi pilih pemimpin-pemimpin yang kau nak jadikan pemimpin di negara kamu. Okey? Kalau macam tu, kami nak pilihan raya. Sebab itu bab 8, pilihan raya. Nampak tak susunan dia? Kuasai. Okey, ingat sejarah ni. Kuasai susunan bab. Kuasai konten ini. Maka kamu boleh bersedia untuk menghadapi peperiksaan. Kuasai konten seperti ini. Susun atur dia. Apa yang berlaku daripada tahun ke tahun. Okey. Dan kamu kuasai, insyaAllah kamu boleh kuasai sejarah peringkatan 4. Okey, ada soalan? Ada soalan? Ke korang tengah ambil ni? Ke korang tengah menyalin ni? Ke korang, okey, nak tanya-tanya sekarang?
Faham ke tak faham ni? Faham ya? Okey. Jadi kuasai yang ini. Okey, penting untuk kita menguasai sejarah tingkatan empat. Penting ya? Okey. Baik. So, okey, cikgu kan. Cikgu pun kadang-kadang, okey, nota-nota yang cikgu contoh-contoh ni cikgu simpan. Okey, sebab sometimes pelajar-pelajar nak juga. Cikgu, saya nak nota conteng cikgu. Nota conteng pun dia nak. Macam kurang. Baik. So, kita lihat. Okey, perkembangan pilihan raya. Selepas berlakunya, kita faham ya. Dalam bab 7, kita tahu telah berlakunya CLC. Kita telah tunjukkan yang kita bersatu padu. Baik, kemudian kita telah melalui sistem ahli. Maknanya kita telah diberikan latihan untuk mentadbir negara. So sekarang kami nak pilih pemimpin. So berlakulah pilihan raya. Dan pilihan raya merupakan asas berkerajaan sendiri dan memberikan peluang kepada rakyat untuk memilih. So peluang kepada rakyat untuk memilih wakil atau parti yang akan membentuk kerajaan. So di negara kita, pilihan raya diarahkan bermula daripada peringkat majlis bandaran, peringkat negeri dan seterusnya pilihan raya majlis perundangan persekutuan. Baik, so kalau kita lihat bermula dengan pilihan raya di peringkat majlis perbandaran. Ingat, pilihan raya yang pertama sekali wujud ialah pilihan raya majlis perbandaran Georgetown, iaitu di Pulau Pinang pada tahun 1951. Ya, 1951, dan parti-parti yang bertanding adalah seperti sekejap. Okey, baik. So kita lihat di sini. Okey, untuk pilihan raya majlis, okey, majlis perbandaran Georgetown ni, kita lihat antara parti-parti yang bertanding ialah parti radikal, parti buruh, parti UMNO dan juga bebas. Dan kalau kita lihat bilangan calon ni maknanya bilangan kita kata wakil yang dihantar untuk bertanding. So parti radikal hantar 8 orang. Parti Buruh hantar 8 orang, UMNO hantar 5 orang, Bebas hantar 3 orang. So, apabila dibuat pengundian, dibuat pilihan raya, so Parti Radikal menang 5 kerusi yang dimenangi. Parti Buruh 2 kerusi, UMNO 1 kerusi dan Bebas 1 kerusi. Baik, dalam pilihan raya, apakah maksud sebenar kerusi? Apa maksud sebenar kerusi? Okey. Kerusi itu, okey, ada yang kata jawatan. Okey, ada yang kata jawatan. Okey, tempat eh. Ya, dia hampirlah. Sebenarnya, okey, kalau katakan macam Georgetown eh. Macam Georgetown, kalau kita lihat Georgetown ni sebenarnya dia begini. Katakanlah, okey, kita tahu Pulau Pinang tu besar. Okey, so korang pernah tengok kan Pulau Pinang. Okey, Pulau Pinang tu pulau dia macam ni. Okey, pulau dia macam tu. Okey, Georgetown ni, dia majlis perbandaran Georgetown. Georgetown tu besar ni. Okey, ni Georgetown. Okey, so sini adalah Georgetown. Okey, Georgetown. Baik, Georgetown di sini sebenarnya adalah, kalau kita lihat, Georgetown ini dibahagikan pula kepada berapa bahagian cikgu, iaitu kepada lebih kurang berapa kawasan tadi, okey, kepada 5, 6, 7, 8, 9, okey, kepada 9 kawasan. Jadi dia bagi 9 kawasan, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8 dan 9. Dia ada 9 kawasan dalam Georgetown tu. Jadi, mereka ni semua, tadi 9 orang tadi tu, yang 8 orang semua tu, mereka bertanding di setiap kawasan. Kawasan A, kawasan B, okay, kawasan C, kawasan D, kawasan E, F, okay, G, H dan juga I. Ada 9 kawasan. So, mereka pun bertanding lah. Okay, ada tempat pengundian kat sini, ada tempat pengundian kat sini, ada tempat pengundian kat sini. So, bila diorang dah jalankan pengundian, so, bila, okay, siapa yang menang dapat undian yang paling banyak, majority, undian paling banyak, maka dia akan menang. Contohnya, yang bertanding dekat sini, mungkin yang bertanding dekat kawasan A ni mungkin adalah, let's say lah, ada Ahmad dan juga ada Ali. So, Ali, Ahmad dapat 10 undian, Ali dapat 7 undian. Maka Ahmad akan mewakili kawasan A. Kawasan B pula, okay, yang bertanding mungkin Abu, okay, mungkin juga apa Ram, okay, Ram, dan juga yang ketiga mungkin yang Chong, okay. So bila mereka bertanding di kawasan B dan apabila yang menang yang banyak undi adalah okay, Ram mungkin dapat 17, Abu mungkin dapat 10, Chong mungkin dapat 9 saja. So Ram akan menjadi menjadi ketua di kawasan yang kedua ini, iaitu kawasan B. So ini tadi A, ini tadi adalah B. So begitulah, begitulah cara okay, pemilihan mereka. Jadi akhirnya kawasan A dipegang oleh Ahmad, kawasan B akan dipimpin oleh Ram. Macam tu. Okay, jadi okay, Ahmad dan Ram masing-masing mendapat satu kerusi, iaitu apabila dia masuk dalam dewan, okay, kita kata sebagai dewan, okay, majlis perbandaran, majlis perbandaran Georgetown, okay, Georgetown. So dalam majlis itu biasanya dia ada satu hall atau satu dewan kat sini. Okay, kerusi dia mana? Nanti. Okay, kerusi dia mana? Ini kerusi dia. So dalam dewan, okay, kalau kita kata sebagai dalam dewan, dewan majlis perbandaran Georgetown. So di sini akan ada dia punya kerusi-kerusi, iaitu di sini adalah kerusi yang dipertua, meja yang dipertua. Kemudian di sini ada dia punya meja wakil-wakil, di mana kat sinilah akan ada, okay, 1, 2, 3, 4. Kemudian sini ada kerusi lagi, 5, 6, 7 dan juga 8. Sini mungkin ada meja satu lagi. Okay, dan sini adalah 9. Okay, so sini adalah kerusi yang ke-9. Jadi, yang dikatakan A, B, C itu, okay, ini kerusi A, ini kerusi B, kawasan B, ini kerusi kawasan C, ini kerusi kawasan D, ini kerusi kawasan E, ini kerusi kawasan F, ini kerusi kawasan G, okay, G, kemudian ini kerusi kawasan H, dan juga ini kerusi kawasan I. Maka, kalau kita lihat tadi, okay, di sini ada dia punya, kita kata sebagai dia punya pengerusi lah, pengerusi majlis, okay, majlis perbandaran Georgetown. Baik, yang A tadi siapa? Ahmad kan? So, Ahmad akan duduk di kerusi A. Ram pula akan duduk di kerusi D. Itu maksud kerusi. Maknanya kerusi itu adalah mewakili, okay, calon yang menang dalam pilihan raya, mewakili kawasan masing-masing. Itu mewakili kawasan masing-masing. Kalau kawasan A dipegang oleh Ahmad, dan kawasan B dipegang oleh Ram. So Ram kena duduk dekat B, okay, Ahmad kena duduk dekat E. Dan semua orang itu macam C, okay, siapa yang menang kat C dia akan duduk dekat dalam dewan tu dekat kerusi C. Yang D akan duduk dekat kerusi D. Jadi apa yang diorang buat kat sini? Diorang akan meeting, mesyuarat tentang majlis perbandaran Georgetown. Okay, so kerusi itu apa? Kerusi itu mewakili
kawasan. Okey. Kerusi itu maksudnya apa? Kerusi iaitu mewakili okey kawasan. Ah, okey, kawasan yang dimenangi oleh calon dalam pilihan raya. Yeah, setiap orang ada parti. Ah, it's okay dulu kita ya. Okey, setiap orang tu ada parti dia ke cikgu? Yeah. Mungkin Ahmad ni mungkin adalah okey, Ahmad daripada parti buruh. Parti buruh. Ram mungkin sebenarnya datang daripada okey parti UMNO. Kita tak tahu parti UMNO. Jadi setiap orang itu pasti akan ada partinya. Dia tak boleh datang seorang-seorang. Kalau dia datang seorang-seorang boleh. Ya, yeah, betul. Wakil tu wakil yang layak bertanding je ke cikgu. Ya. Yeah. Okey, bukan layak bertanding. Yang menang bertanding. Yang menang bertanding. Tadi kan dah bertanding. Ahmad lawan dengan Abu. Okey, buat pilihan raya, Ahmad dapat majoriti. Ahmad menang. Ram tadi kan. Okey, dia bertanding dengan Ali. Kemudian bertanding dengan Chong. So, akhirnya Ram dapat majoriti. Okey, so Ram yang akan menang dan mewakili okay, kawasan B. Dia begitu. So, bila dia menang kawasan itu, dia kena masuk dalam dewan ini mewakili kawasan B. Macam tournament ke cikgu? Lebih kurang lah. Pilihan raya ni macam tournament ke? Tournament ada hadiah. Pilihan raya tak ada hadiah. Pilihan raya dia akan datang dengan tanggungjawab untuk memimpin menjaga kawasan yang dimenanginya. Untuk menjaga kawasan yang dimenanginya. So dalam dewan ini, okey, mereka akan bincangkan tentang segala-galanya berkaitan undang-undang, berkaitan dengan pengurusan, okey, bandaraya Georgetown itu. So itulah fungsi okey Majlis Perbandaran Georgetown. Dan juga fungsi pilihan raya. Sebelum adanya pilihan raya Majlis Perbandaran Georgetown, bagaimana cara pentadbirannya? Baik, sebelum adanya pilihan raya Georgetown, sebenarnya Majlis Perbandaran Georgetown tu ahli-ahlinya dipilih oleh Gubernur Pulau Pinang. Dipilih oleh resident ataupun juga Gubernur Pulau Pinang. Di mana kita kena tahu bahawa Pulau Pinang dulu di bawah pentadbiran British. Betul. So, dia akan tubuhkan Majlis Perbandaran diketuai oleh pegawai British tersebut. Jadi pegawai British itulah. Okey, iaitu dipanggil Gubernur Negeri Selat. Kan? Pulau Pinang kan Negeri Selat kan? Okey, Gubernur Negeri Selat akan memilih siapakah yang boleh menjadi ahli Majlis Perbandaran Georgetown. So dia lantik. Dulu resident British tu yang lantik. Ataupun Governor General tu yang lantik. Tetapi bila dah buat pilihan raya, maka orang yang diundi itulah yang akan masuk ke dalam dewan. Boleh faham? Boleh eh? Jadi inilah cerita berkaitan dengan pilihan raya. Okay, pilihan raya memang berlaku pada setiap 5 tahun. So ini adalah pilihan raya daripada Majlis Perbandaran Georgetown. Okay, so kita sambung. Okay, berkaitan dengan okay pilihan raya dan okay, kalau kita lihat di sini, Parti Radikal memenangi 5 kawasan. 5 kerusi tu maknanya 5 kawasan yang dimenangi. Parti Buruh 2 kawasan sahaja, UMNO 1 kawasan sahaja. Dan bebas. Bebas ni maknanya adalah parti yang tidak ada parti. Dewan ni tak ada parti, dia bebas. Okay. Hanya satu kerusi atau satu kawasan sahaja. Okay. Jadi, itu pilihan raya Majlis Perbandaran Georgetown pada 1951. Dan kemudian, kalau kita lihat, okay, iaitu pilihan raya seterusnya ialah pilihan raya Majlis Perbandaran Kuala Lumpur. Daripada Georgetown, dia pindah ke Kuala Lumpur. Dan
Okey, parti. Ah, okey, kalau kita lihat di sini, jumlah kerusi yang dimenangi IMP. Ingat lagi tak IMP, siapa ketua dia? Independence Malayan Party. Ketuanya ialah Dato' Ong Jaafar. Betul? Dato' Ong Jaafar. So, Dato' Ong Jaafar menang dua kerusi. Maknanya menang dua kawasan. Parti Buruh tak ada menang. Persatuan Penyewa-Penyewa Rumah pun tak ada kemenangan. Bebas satu kemenangan. Tetapi Perikatan UMNO Kuala Lumpur dan MCA Selangor memenangi 9 kerusi. Maknanya memenangi 9 kawasan. Ya, 9 kawasan. Ah, jadi di sinilah kalau kamu lihat pilihan raya Majlis Perbadanan Kuala Lumpur, di sinilah maknanya pertama kali UMNO dan MCA bekerjasama. Ya, UMNO dan MCA bekerjasama. Baik. So, okey, kalau bebas tak ada parti, maksudnya rakyat biasa ke tak ada ke apa cikgu? Okey, tak. Ni macam ni. Kalau katakan contohlah, kita ada ramai kat sini. Contohnya Alif adalah daripada Barisan Nasional, Danjuan Barisan Nasional, Sarina Barisan Nasional, Milafia Barisan Nasional, Nurul Ishira PKR, Rafiq Syami PKR, Nur Aisyah PKR, Safia Akilah, okey, PAS, Zarif PAS, Ibrahim Yusof DAP, Farisha Azhara DAP. Okey, okey, hidup dia. Okey, Wan DAP. Baik. Kemudian dalam ramai-ramai rupanya semua ni adalah orang-orang yang telah menang dalam pilihan raya itu. Dan apa menang dalam pilihan raya. Baik, cikgu seorang je calon bebas dan menang. Cikgu calon bebas dan menang. So sekarang ni kalau kamu tengok dalam kotak-kotak di Zoom ni, kita ada ahli-ahli parlimen ni. Baik, so cikgu pun datang. Okay. Saya adalah daripada parti bebas. Saya parti bebas. So, diorang bila cikgu suarakan cadangan, saya sebenarnya mahukan supaya kita semua bersatu dan sebagainya kan. Alif, Najwan, Sarina apa semua kan. Diorang tak layan. Diorang kata, okeylah, cadangan dia. Okey, dia cadangan dia. Sebab apa? Cikgu tak ada penyokong. Cikgu sorang-sorang. Sebab cikgu parti bebas. So, parti bebas seorang-seorang je. Yang lain ni, macam Alif, Najwan, Sarina, Milafia, dia BN. Bila Alif cadangkan kan, oh, saya mencadangkan supaya Najwan menjadi Perdana Menteri. Okay, so Najwan, Sarina, Milafia, semua sokong. Ya, saya sokong. Saya sokong. Nampak tak? Lagi ramai calon yang ada dalam Dewan, lagi ramai anggota parti dalam parlimen itu, maka lagi kuat lagi. Sekejap. Okey, baik. Sorry. Ada anak-anak yang urusan. Okey. So, ada pertanyaan. Maksudnya parti bebas ni susah nak menang lah kan, cikgu? Parti bebas susah nak menang. Yes. Sebab dia tak ada sokongan. Dia bawa diri dia sendiri. Dia bawa dia punya manifesto dia sendiri. Berbanding kalau macam Ali Najwa, dia bawa manifesto Barisan Nasional dan dia ada geng. Jadi, geng dia pasti akan sokong dia. Tapi macam tak adil lah. Nak buat macam mana? Itulah dia. Sebab itu, kalau macam cikgu, let's say cikgu nak buat, nak jadi pemimpin kan, cikgu kena buat satu parti. Kemudian cikgu kena collect, kumpul ramai-ramai.
supaya kalau boleh semua anggota parti ini masuk dalam parlimen. Supaya apa juga cadangan kita, cadangan parti kita, semuanya akan membantu dan menyokong. Ya, betul. Maksudnya parti bebas ni tak join mana-mana parti, but dia nak takbir kawasan. Ya, but dia dapat kawasan tu. Dia dapat kawasan, dia dapat takbir. Cuma cadangan daripada dia tu dipandang sepi. Sebab apa? Dia hanya sorang-sorang. Yang nak bercakap, dia bercakap sorang-sorang bagi pihak diri dia je. Okay, parti dia, dia tidak ada sokongan daripada orang lain sebab tak ada parti bebas lain. Dia sorang-sorang. Jadi sebab itu, sebaik-baiknya untuk menjadi pemimpin, kita kena masuk ke dalam parti. Sama ada Barisan Nasional ke ataupun Perikatan Harapan ke, Perikatan Nasional ke. Supaya kita punya agenda tu disokong oleh rakan-rakan yang lain. Mendapat sokongan. Cikgu, kalau dalam negara kita ni, parti bebas sebenarnya tak? Jarang. Dalam negara kita ni, okay, yang parti bebas jarang menang. Jarang sangat menang. Jadi, sebab itu kalau kita lihat, tak digalakkanlah untuk parti bebas sebenarnya. Ya, tak digalakkan. So, itulah berkaitan dengan pilihan-pilihan. Boleh ke parti lain sokong parti lain, cikgu? Parti lain sokong parti lain boleh jika memang terdapat perikatan. Contoh, Barisan Nasional. Barisan Nasional, dalam tu ada apa? Dalam tu ada parti UMNO, parti MCA, parti MIC. Jadi, dia boleh menyokong, maknanya UMNO boleh sokong MCA, boleh sokong MIC. Sebab dia dalam satu pakatan, iaitu Barisan Nasional. Macam tu juga Pakatan Harapan. Ada PKR, ada DAP, ada PAS contohnya. So, boleh untuk saling menyokong. Tapi kenapa sebelum ni ada je yang lompat parti, cikgu? Okay. So, lompat parti tu kerana apa? Apabila mungkin kekuatan, mungkin Barisan Nasional kat sini dengan Pakatan Harapan kat sini. So, orang kat sini dia lompat pergi ke sini. Dia bukan lompat sini ke sini atau sini ke sini, tapi dia lompat kepada pihak lawan. Kerana apa? Banyak faktor. Banyak faktor. Mungkin banyak faktor. Duit kebanyakannya pasal tu lah. Parti bebas, parti orang merajuk macam tu. Bukan. Parti bebas ni biasanya merujuk kepada parti yang mereka nak memimpin. Memimpin kawasan mereka, walaupun mereka tahu bahawa suara mereka kurang didengari, tapi bagi mereka, tak apalah, aku dapat takbir kawasan aku pun tak apalah. Itu pun ada juga pemikiran macam tu. So ada macam tu. Okay. Dia bukan parti orang yang merajuk, bukan. Okay, so ada yang bertanya, contoh faktor kenapa seseorang calon tu melompat parti. Pertama, kerana hilang kepercayaan terhadap parti tersebut. Contoh, katakan cikgu berada di Barisan Nasional. Okay, so cikgu memang calon wakil Barisan Nasional. Dah menang dah tu di kawasan Subang Jaya, contoh. Kemudian, apabila melihat parti Barisan Nasional ni penuh dengan rasuah. Okay, penuh dengan skandal, ambil rasuah lah, itulah, salah guna kuasa dan sebagainya. So, cikgu tak puas hati, cikgu keluar. Keluar dan sertai Pakatan Harapan kat sini. Jadi, itu antara satu faktor dia. Iaitu kerana tidak bersetuju lagi dengan pakatan tersebut. Itu boleh keluar. Satu lagi, banyak. Dan kebiasaannya faktor. Okay. So, salah satu faktor yang lain ialah apabila parti di kawasan ini, yang ini, orang di sini offer duit. Offer banyak duit kepada orang ini untuk apa? Kau keluarlah daripada pakatan tu. Kau masuk geng kita orang. Kalau aku keluar, kau nak bayar berapa? Aku bagi kau 5 juta, kau keluar daripada parti tu, kau join sini. Pernah berlaku? Ya, ada berlaku. Jadi biasanya faktor duit pun memainkan peranan lah. Jadi ini PRU kali ni, cikgu undi parti mana? Aduh, ya, soalan kau ni soalan yang sensitif lah sebenarnya. Okay, so pilihan raya umum kali ini, cikgu undi parti mana? Soalan kamu sensitif.
Tetapi kalau cikgu nak jawab, boleh. Kau nak cikgu jawab ke kau nak cikgu tak jawab? Kau nak cikgu jawab ke atau tidak? Ah, okey. Ikut cikgu. Okey, baik. Cikgu boleh jawab. Tapi cikgu kena kena off record dulu. Okey. Kita sambung. Okey. So, kita lihat di sini. Pilihan raya Majlis Perbandaran yang pertama diadakan di Georgetown, Pulau Pinang pada tahun 1951. So, pilihan raya Majlis Bandaran. Yang pertama diadakan di Georgetown pada tahun 1951. So, untuk memilih apa? Okay, pilihan raya ini bertujuan untuk memilih 9 orang ahli Pesuruhjaya Perbandaran Georgetown. Sebelum pilihan raya ini, okey, sebelum pilihan raya ini diadakan, ahli-ahli ini dulu, okey, dalam Majlis Perbandaran ini dilantik oleh Gubernur Negeri-Negeri Selat. Betul tak? Macam mana cikgu cakap tadi? Sebelum okey adanya pilihan raya, ahli-ahli Majlis Perbandaran ini dilantik oleh Gubernur Negeri-Negeri Selat. Dan hari pendaftaran pemilih diadakan selama 6 minggu dan seramai 14,514 orang pengundi mendaftar untuk membuang undi dalam pilihan raya. Ingat eh, bila diorang yang diorang dah tanda kemudian diorang lipat masukkan dalam dalam box tu kan, itu dipanggil membuang undi eh. Bukannya dah tanda pergi buang dalam tong sampah. Itu bukan. Okey, itu bukan. Itu itu memang membuang lah. Yang dikatakan membuang undi tu bermaksud bila dah tanda, okey, dan masukkan kertas itu ke dalam box pilihan raya itu. Itu dipanggil membuang undi. Okey, mula-mula pada di Georgetown. Yang kedua iaitu pilihan raya diadakan di Kuala Lumpur pada Februari 1952, Majlis Perbandaran Kuala Lumpur pada Februari 1952. Dan pilihan raya diadakan untuk merebut 12 kerusi. Majlis Perbandaran Kuala Lumpur. 12 kerusi, macam cikgu cakap tadi. 12 kerusi maksudnya 12 kawasan. Bagi kawasan Sentul, Bangsar, Imbi dan juga Petaling Jaya. Mungkin kamu akan tanya, cikgu, yang itu empat je? Memanglah yang itu empat. Tapi mungkin di Sentul ada tiga kawasan. Bangsar mungkin ada tiga kawasan lagi. Imbi ada tiga kawasan. Petaling Jaya pun ada tiga kawasan. Jadi kalau campurkan tiga, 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 jadilah 12. Nampak tak? So, itu yang dimaksud 12 kerusi bagi kawasan Sentul, Bangsar, Imbi dan juga Petaling Jaya. So, dibagi-bagikan 12 kawasan itu. Dan dalam pilihan raya inilah buat pertama kalinya UMNO KL dan MCA Selangor bergabung, kerjasama dan bergabung. Kita tahu UMNO mewakili orang Melayu Kuala Lumpur dan MCA mewakili orang Cina di Selangor. Dan gabungan ini pada peringkat awal inilah dikenali sebagai perikatan. Ingat eh, perikatan bukan parti baru, bukan. Okey, dia sebenarnya gabungan dua parti dan diberi nama parti ataupun kita kata sebagai hubungan yang baharu. Hubungan yang baharu. Contoh macam kalau katakan okey cikgu. Okey cikgu, okey seorang lelaki bertanding. Kemudian cikgu mewakili parti parti UMNO. Kemudian datang pula Alif. Okey, Alif pula bawa parti PAS. Okey, so kita bergabung untuk kawasan ini, untuk pilihan raya ini. Maka kita beri nama apa? Perikatan Cikgu Rafi dan Alif. Okey, jadi walaupun Alif tak masuk parti cikgu, cikgu pun tak masuk parti Alif, tapi kita bekerjasama. Itu dipanggil perikatan. Perikatan. Okey. Jadi okay, pilihan raya Majlis Perbandaran seterusnya diadakan pada peringkat okay, Bandar Johor Bahru, kemudian disusuli dengan Ipoh, Alor Star, Melaka dan juga Seremban, maknanya di bandar-bandar utama.
Dan diteruskan lagi ya, kerjasama tu ya. Kerjasama parti UMNO MCA terus mendapat kemenangan pada kerusi majlis perbandaran yang dipertandingkan. Maknanya di setiap bandar-bandar, UMNO MCA kalau bekerjasama mesti menang. Mana-mana bandar. Daripada situ, okey, pada tahun 1954, pilihan raya pun peringkat negeri ya, pilihan raya peringkat negeri diadakan, dan dalam pilihan raya ini Perikatan UMNO MCA menang 226 kerusi daripada 268 kerusi negeri. Maknanya setiap negeri ada okay, ada 50 60 kerusi. Contoh Perak ada 50 kerusi, Selangor ada 60 kerusi. Kemudian Negeri Sembilan ada 20 kerusi. So semua kerusi-kerusi itu, maknanya semua kawasan-kawasan itu bila dicampurkan ada 268 kerusi ataupun 268 kawasan. Dan setiap kawasan itu UMNO MCA, Perikatan UMNO MCA bertanding. Dan setiap kali mereka bertanding, mereka menang. Iaitu sebanyak 226 kerusi, okay, ataupun 226 kawasan dimenangi oleh UMNO dan MCA. Maknanya apa? Maknanya masyarakat, okay, penerimaan masyarakat terhadap kerjasama antara kaum dalam politik negara kita pada masa itu. Maknanya kerjasama antara kaum dalam politik. Maknanya okey, UMNO, MCA, MIC, so boleh boleh bekerjasama. Dan itu adalah pakatan yang diterima. Okey, boleh ke seorang takbir dua kawasan? Tak boleh. Tak boleh bila ya. Okey, biasanya seorang akan takbir satu kawasan. Seorang akan takbir satu kawasan, dia tak boleh dua. Okey, dia tak boleh dua. So dia akan pilih satu saja. So inilah dia pilihan raya okey yang berlaku di peringkat majlis perbandaran dan juga di peringkat okey negeri, dan inilah dia kita lihat ya. Okey, so apakah okey kalau kita lihat inilah dia berdasarkan poster Saturday Forum. Kita lihat ya, KL Municipal Election Polling Station Service Before Self, nampak tak dia punya manifesto. Better housing needed, keperluan untuk perumahan yang lebih baik. Expand health service, okay, maknanya meluaskan perkhidmatan kesihatan. Dan sewage problem in Kuala Lumpur, maknanya masalah-masalah kumbahan di Kuala Lumpur. Ini adalah manifesto okey, ataupun janji-janji manis, janji-janji pilihan raya. Itu dipanggil manifesto. Jadi keadaan ini jelas menunjukkan bahawa pilihan raya pada peringkat awal berjaya menyedarkan rakyat tentang amalan demokrasi. Maknanya rakyat sedar, oh inilah dia pilihan raya, iaitu salah satu amalan demokrasi. Pilihan raya ini memberikan pengalaman. Ingat eh, kita nak sebenarnya nak memberikan experience, pengalaman kepada rakyat untuk mengendalikan pilihan raya pada peringkat persekutuan. Dan pilihan raya ini juga merupakan persediaan ke arah berkerajaan sendiri. Jadi, kita lihat. Baik. Contoh, kalau kita lihat, okey, soalan di sini ya. Mengapakah pilihan raya Majlis Perbandaran Georgetown dan Kuala Lumpur diadakan? Kita baru bincangkan tadi. Okey, pilihan raya Majlis Perbandaran Georgetown okey diadakan untuk memilih anggota ataupun memilih ahli okey perbandaran, ahli Majlis Perbandaran okey yang mewakili kawasan-kawasan tertentulah. Jadi kalau kamu rasa macam, oh tak jelas ada punya mengapa pilihan raya ini diadakan, kita boleh tengok seperti ini. Okey, kalau kita lihat,
Apakah tujuannya? Untuk memilih 9 orang ahli pesuruhjaya perbandaran Georgetown yang ini, satu. Kemudian, okay, sama juga. Okay, kalau pilihan raya Majlis Perbandaran Kuala Lumpur adalah untuk memilih ataupun merebut 12 kerusi Majlis Perbandaran Kuala Lumpur. Untuk memilih anggota Majlis Perbandaran Kuala Lumpur. Maksudnya pada peringkat awal tu apa cikgu? Okey. Peringkat awal tu maknanya peringkat sebelum pilihan raya umum persekutuan. Sebenarnya, dia macam ni. Kamu tahu tak sebenarnya pilihan raya sebenarnya berlaku pada peringkat awal, okey, iaitu pada peringkat awal iaitu Majlis Perbandaran Georgetown, betul? Okey, so pilihan raya. So pilihan raya sebenarnya pada peringkat awal iaitu di mana? Di George. Okey, di Georgetown. Okey, kemudian seterusnya iaitu pilihan raya seterusnya iaitu di Kuala Lumpur. Okey, Kuala Lumpur. Okey. Baik, kemudian seterusnya dibuat pula di peringkat negeri. Okey, iaitu di peringkat negeri di bandar-bandar besar. Okey, di bandar-bandar besar iaitu okey, macam bandaran seterusnya iaitu di Alostar. Okey, kemudian juga ada yang berlaku di Kangar, kemudian juga berlaku di kawasan-kawasan bandar-bandar besar. Okey, dan seterusnya okey, diteruskan lagi dengan pilihan raya negeri. Okey, pilihan raya negeri. Okey, pilihan raya negeri itu yang kita tahu bahawa ada 268 kerusi. Itu pilihan raya negeri. So yang di bawah ni apa cikgu? Yang ini adalah pilihan raya majlis perbandaran. Okey, pilihan raya majlis perbandaran. Manakala pilihan raya negeri yang kita lakukan di sini iaitu 268 kerusi. Okey, dan pada akhirnya seterusnya ada pilihan raya yang lebih besar iaitu pilihan raya umum. Okey, pilihan raya umum, okey, Majlis Perundangan Persekutuan ataupun MPP. Yang ini yang berlaku pada tahun 1955, yang ini yang paling besar melibatkan seluruh negara, dan pilihan raya umum inilah yang paling penting kerana nak memilih 56 orang okey, wakil MPP. Okey, so itulah dia pilihan raya umum 1955. Jadi bila soalan tanya, macam kamu tanyakan, peringkat awal tu maksudnya apa cikgu? Peringkat awal tu maksudnya adalah yang ini peringkat awal. Pilihan raya majlis perbandaran, kemudian pilihan raya peringkat negeri, inilah dia okey, pilihan raya di peringkat awal. Faham? Pilihan raya peringkat awal. Sebelum diteruskan lagi dengan pilihan raya umum. Boleh faham? Okey, boleh faham eh? So ada tiga jenis pilihan raya. Pilihan raya majlis perbandaran, pilihan raya negeri dan juga pilihan raya umum MPP 1955. So jelas kat sini. Okey, tentang pilihan raya yang berlaku. Okey. Baik. So itu tentang pilihan raya. Dan okey, untuk kita seterusnya bincangkan tentang mengapakah, itu tadi kita dah jawab soalan tadi, mengapakah pilihan raya Majlis Perbandaran Georgetown dan Kuala Lumpur diadakan. Okey, untuk menjawab soalan ini mungkin kita boleh sama-sama buat akut. Okey, untuk sama-sama kita buat, okey, iaitu kita akan clearkan dulu yang ini. Okey, iaitu soalan dia. Okey, soalan dia. Okey, kita buat sama-sama eh. Mengapakah? Okey, mengapakah pilihan raya Georgetown? Okey. Pilihan raya Majlis Perbandaran Georgetown. Okey, Georgetown
Okey, dan okey, Kuala Lumpur. Kuala Lumpur diadakan. Okey, baik. So, kita boleh ambil kat sini. Okey lah, mungkin dua markah lah. Okey, kita bagi di sini adalah dua markah. Okey, baik. Untuk soalan dua markah ni, kita bagi straightforward. Biasanya soalan macam ni yang straightforward, biasanya soalan ini dalam bentuk struktur. Okey, iaitu di bahagian. Okey, bahagian soalan struktur dalam kertas dua. Ya, dalam kertas dua. Jadi, kalau untuk menjawab soalan ini, okey, macam biasa kita akan okey, mengapa? Okey, mengapa pilihan raya okey, Georgetown dan juga Kuala Lumpur diadakan? So, kita boleh ambil ayat itu. Kita ambil daripada ayat soalan pilihan raya ni. Okey, untuk membina ayat jawapan. So, kita boleh buat pilihan raya Majlis Perbandaran okay, Georgetown okay, dan Kuala Lumpur diadakan okay, diadakan kita tengok dulu okay, diadakan untuk memilih okay, memilih okay, ini dah tak betul dah ni. Cikgu ambil dua-dua pula. Patut ambil satu je, betul tak? So, pilihan raya Majlis Perbandaran Georgetown dulu. Okay, pilihan raya Majlis Perbandaran Georgetown diadakan untuk memilih 9 orang ahli. Okay, pesuruhjaya Perbandaran Georgetown. Okay. So, macam tu. Okay. Manakala titik dan kemudian sambung manakala okey pilihan raya Majlis Perbandaran Kuala Lumpur okey Kuala Lumpur sekejap ya okey diadakan okey untuk merebut 12 kerusi okey bagi kawasan Sentul okey Bangsar Imbi dan Petaling Jaya okey baik so itu cara bagaimana untuk kita menjawab soalan yang tadi itulah okey baik so ada soalan tanya okey rakan kamu bertanya cikgu apa maksud Pesuruhjaya okey Pesuruhjaya Perbandaran Georgetown. Okey, Pesuruhjaya ni sebenarnya adalah pemerintah. Pemerintah ataupun dipanggil commissioner. Okey, commissioner. Kamu tahu tak semasa istilah Pesuruhjaya ni kalau kamu lihat dalam persekutuan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Dalam Persekutuan Melayu 1948, okey, negara kita diketuai Pesuruhjaya Tinggi British. Betul? Okey. Pesuruhjaya Tinggi British. It's a commissioner, dia British High Commissioner. Itu dipanggil dia maknanya jawatan tertinggilah. Bagi sesebuah negara Pesuruhjaya. Jadi kalau katakan macam soalan tu memilih 9 orang ahli Pesuruhjaya Perbandaran, maknanya memilih 9 orang ahli di bawah Pesuruhjaya Perbandaran. Yang mana ahli ni akan dikehendaki untuk melaksanakan pelbagai tanggungjawab dan juga menggubal undang-undang bagi kawasan Georgetown. Itu Pesuruhjaya. Ya, satu jawatan lah. Pesuruhjaya Tinggi. Okey. Memberikan pengalaman kepada rakyat mengenalkan rakyat. Okey, memberi pengalaman kepada rakyat mengendalikan pilihan raya pada peringkat persekutuan. Jawapan ini berterima kasih cikgu selain daripada jawapan cikgu tadi. Baik, terima kasih banyak Rafiq untuk soalan itu. Baik, seandainya untuk soalan tadi itu, mengapakah pilihan raya Majlis Perbandaran Georgetown dan Kuala Lumpur diadakan dua markah dan kamu memberikan jawapan dia iaitu memberi pengalaman kepada rakyat mengendalikan pilihan raya pada peringkat persekutuan, cikgu akan berikan
cikgu akan berikan iaitu TR. Apa itu TR? Tidak relevan. Tidak relevan. Kenapa tidak relevan cikgu? Sebab soalan tanya mengapa pilihan raya Majlis Perbandaran. Okey, Georgetown dan Kuala Lumpur. Maknanya Majlis Perbandaran. Tetapi jawapan yang kamu beri, memberi pengalaman kepada rakyat mengendalikan pilihan raya pada peringkat persekutuan. Kalau persekutuan, bukan di sini. Kalau persekutuan, di pilihan raya umum MPP 1955 itu. Itu baru peringkat persekutuan. Yang ini bukan, ini peringkat bandaran. Jadi jawapan itu tidak sesuai untuk digunakan di sini. So dia tidak relevan. Dia tidak relevan. TR. Boleh faham, Rafiq? Sebab itu kena berhati-hati. Ya, kena berhati-hati. Tengok betul-betul kehendak soalan tu. Ya, kehendak soalan tu paling penting. Okey, baik. So, ada soalan nak tanya? Kita ada tinggal lagi 8 minit. Okey, mungkin kamu ada sebarang soalan nak ditanyakan. Okey, tentang pilihan raya, tentang parti-parti yang bertanding, tentang apa yang dikatakan sebagai KL Municipal Election Polling Station ni, tentang dia tulis service before self, better housing needed ni, apa semua ni. Okey, mungkin kamu ada nak bertanya. Tentang manifesto, yang itu adalah manifesto, iaitu janji-janji pilihan raya. Ya, yeah. Okey. Ada soalan? Baik, bagus soalan ni. Zarif, bukan kamu saja seorang yang dalam dilema, tapi kebanyakan rakyat Malaysia juga dalam dilema. Dan ini cikgu kena off record lah.